Tarik aja kalau. Itu ke. Ay, bahaya datang itu pak melampir melampir na anu. Dia yang pati mali wan ulun na lokore kata ni masuk ikut na. Aku nak bela eh. Ayo jawab papi. Wah, aja nak makan sepi sini api. Aku ni rolun lah. Mabela lah. Kau nerela boleh yola. Keng kamu giling. Besok kan ami? Aman wai kak. Aman wai kak. Si anu ya pokok kik onau nasi di palas. Iya anu. Iya palas sama. Nampak ya kakak dah. Mai mai kik kata ni sini. Anu. Lipai jolo. Kalau